Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malamnya yang boleh kita bahas tentang dalil-dalil Imam Mahdi kagdubiyat dan juga tentang bentuk-bentuk Imam Mahdi. Pakon dah begah lagi nyan karena jino letatat ka yang aku widro Imam Mahdi. Jino letatat ka yang pegahdo Nabiullah Isa. Padahal nyan Imam Mahdi rakitan. Padahal nyan Nabiullah Isa rakitan. Maka nyo keperluan simak begot sampai habis supaya nuturi netepu dalil-dalil yang bawa Imam Mahdi katubiyat dan nuturi bentuk-bentuk Imam Mahdi. Dan supaya Imam Mahdi-nya bertatu sosyid. Jadi tanda-tanda Imam Mahdi yang pertama ialah lahir Imam Mahdi malam nisfu Sya'ban tahun 1255 Hijriah. Nyan masanya lahir Imam Mahdi. Ban menteng kali. Tuman jino patah kediaman beliau wallahu alam, Allah yang lebih tepat. Nah berpendapat Imam Mahdi-nya keluar di pihak Maghrib. Nah berpendapat di pihak Masyriq. Yang boleh pegah Imam Mahdi tetap tubiyat. Dan ayah Imam Mahdi Imam Hasan Askari bin Imam Ali At-Taqi bin Imam Muhammad At-Taqi bin Imam Ali Ar-Ridha bin Imam Musa Al-Qadha bin Imam Musa bin Imam Ja'far Sadiq dan bin Imam Muhammad Al-Bakri bin Imam Zainal Abidin bin Ali bin Imam Husain bin Ali bin Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Talib. Nyan keturunan ayah Imam Mahdi sama dengan Sayyidina Husain nyan nek Imam Mahdi. Jadi lahir bunuh Imam Mahdi bak malam nisfu Sya'ban tahun 1255 Hijriah. Nyan masanya lahir Imam Mahdi. Dan tanda-tanda Imam Mahdi gitu biat. Tanda-tanda Imam Mahdi ka gitu biat. Yang pertama gebibala li Allah Subhanahu wa taala kepada gedanya Bandung bala yang hana ubat. Bala tersebut yang gebi li Allah melalui pejabat atau penguasa. Le penguasa jizalimi katanya rakyat. Bak masanya hanapat melapor le karena memandung penguasa setuju untuk menzalimi rakyat. Nyan bak masanya lah keluar Imam Mahdi. Tuman nyo pukatul masa wallahu alam. Tuman tak silai ke. Moyo memang dengan gara-gara hana tato masjid, dengan gara-gara hana tak sembayang tarawih rumah, tak sembayang masjid, dengan gara-gara tak pegawai berjamaah, jiat kenang pidana kepada ketanya rakyat, nyan berarti katu mata. Yang menang terkait tanah. Tuman tak kalau lepuna puana. Tuman sebagian kana. Tuman kalau meratakan. Jadi yang pertama, tanda Imam Mahdi kagdubiyat gebibala oleh Allah Ta'ala melalui penguasa kepada rakyat. Yang kedua, tanda Imam Mahdi kagdubiyat gepuruhana matauro ba awai bulan Ramadan. Kemudian gepuruhana bulan ba malam nisfu Ramadan. Ba leblah atau 12 atau 15 atau 16 Ramadan. Pokoknya lebih kurang lah inan. Ba awal bulan Ramadan ka gerhana matauro. Ba tengah-tengah bulan Ramadan ke gerhana bulan. Nyan berarti Imam Mahdi kana dalil ka gedubiyat.
Kemudian wate Imam Mahdi kagedubit langsung Imam Mahdi penagakun mubai'ah antara makam Ibrahim dan Ijil Aswad. Inan kepegat bai'ah kali kedua. Kali kepegat bai'ah kali yang pertama masa umur 25 tahun. Jadi kepegat bai'ah sekali. Dan tanda-tanda Imam Mahdi itu tak kala nerap pengikut Imam Mahdi. Karena pengikut Imam Mahdi lebih kurang 70 ribu orang Islam yang pengikut Imam Mahdi. Pat tanda teman, yang pertama ialah yang pengikut Imam Mahdi nyan pakai serban hijau dan yang serban putih dan juga yang serban hitam. Tuman baik atas nama kata galon katanya orang pakai serban hijau kata pegah pengikut Mahdi kalau nanti. Payah tak kalong. Yang pertama buno serban orang pengikut Imam Mahdi masanya atau tentera Imam Mahdi adalah serban hijau dan serban putih dan nasyid yang serban hitam. Dan bak serban tersebut tertulis inan Asmaul Husna ataupun Ismun A'zam yang tertulis bak lapik Quran yang sering tak kekuli katanya Ya Rahmanu Ya Rahimu Ya Maliku Ya Qudusu Ya Salamu Ya Mu'minu Ya Muhaiminu Ya Azizu Ya Jabbar Ya Mutakabbiru Ya Khaliqu Ya Bari'u Ya Musawwiru Ya Ghafaru Ya Qahharu Ya Wahhabu Ya Razzaqu Ya Fattahu Ya Alimu Ya Qabidu Ya Basit Ya Basitu Ya Khafidu Ya Rafi'u Ya Mu'izzu Ya Latif hingga Ya Sabur gede. Nyan mutulih bak serban pengikut Imam Mahdi yang betul salah. Kalau encik tengok. Olian bentuk-bentuk Imam Mahdi yang bunuh pengikut. Tuman Imam Mahdi ngantah bentuk Imam Mahdi yang pertama dah kena raya bacut. Sulah raya ke. Kemudian boleh kening mekiwek bacut, mekiwek lagak. Kemudian hidung ganyan mancung, agak mekiwek ujung. Yang kalian menyona hidung lagi bojamai ianya ke Imam Mahdi yan, ya Imam Mahdi rakitan, yang pegah-pegah do Imam Mahdi jinauan. Yan, boh hidung ganyan, yang Imam Mahdi asli boh hidung ganyan mancung dan mekiwek ujung bacut. Kemudian ego Imam Mahdi agak jaring bacut, hana berat bacut jaring dan ego nya hana rayu dan juga haubut. Kemudian berat pipi kanan Imam Mahdi ataupun bak ming raunun Imam Mahdi inanna tahilalat ataupun lalat. Bak ming nya raunun lalat. Kemudian warna kulit Imam Mahdi warna Arabi, warna kulit orang Arab. Dan juga bentuk rayuk tubuh Imam Mahdi bentuk Jibril ataupun tinggi manyang nyan lagi ngurung lain. Lagi Nabi Nabi kenaikan watene dua langkawal le manyang bahu di Maulana. Jadi le Imam Mahdi pun tinggi tubuh kanya ngurung lain. Yan dalil-dalil kanya yan barunya yan Imam Mahdi. Kemudian wate Imam Mahdi kali kepegat bai'ah kali kedua antara makam Ibrahim dan Ijil Aswad. Bedah Imam Mahdi berangkat unang Grorum untuk giat perang Raja Nanggrorum. Imam Mahdi berangkat unang Grorum serta pengikut Imam Mahdi ubina muslimin dan juga inanna Nabiullah Khidir. Nabiullah Khidir pun ikut serta Imam Mahdi. Dan juga ashabul kafi artinya aulia 7 juga ikut sajan Imam Mahdi. Bedah giat perang Nanggrorum. Matilah Raja Nanggrorum gepoh li Imam Mahdi. Kemudian berangkat langsung kota Madinah untuk diamankan yang Yahudi Madinah yang gepoh madung.
Sehingga pemasannya le tata urang yang tamang Islam ngan gara-gara perjuangan Imam Mahdi. Kemudian le tentera daji ka berkeliaran karena tentera daji ubena Yahudi dan Nasrani dan segala anak-anak zina bahmasanya je kepada tentera daji. Daji kalau tu tentera ka berkeliaran, tentera kai jalankan. Tiba-tiba oleh keamankan negara Madinah teruk berita ba Imam Mahdi yang bawa kai tubit daji teman ke le tentera. Yang tengok jino kan tengah masa kam le tentera daji. Jadi teruk laporan yang bawa kai tubit daji. Bedah Imam Mahdi berangkat langsung Masjidil Aqsa Palestina ataupun Bethlehem. Rakwate subuh terus gede. Tiba-tiba bak masanya diperintahkan oleh Allah ba Jibril untuk berangkat ba Nabiullah Isa yang tinggal di langit yang kedua, untuk diperintahkan oleh Allah kepada Nabiullah Isa untuk turun ke bumi serta Imam Mahdi yang berjuang agama. Sehingga Nabi Isa masanya turun serta Jibril dan juga serta 70 ribu malaikat serta 40 ribu malaikat yang turun beserta Isa dan dikirim oleh Allah Ta'ala kepada Nabiullah Isa bahmasanya sabuh kuda dalam syurga. Jadi Nabiullah Isa gejak dengan kuda. Bila na urang pegah-pegah do Isa ke dengan kuda ajaknya bebadi. Karena Nabiullah Isa gejak dengan gudanya kuda dalam syurga. Tak timbak pun tak timbak kuda dalam syurga. Sehingga Nabiullah Isa pun rakwate sembahyang subuh teruk unan Masjidil Aqsa. Imam Mahdi bahmasanya kena bedah sembahyang subuh, Nabiullah Isa ka kita mong dalam masjid, gesada lembing-lembing atau tumbak-tumbak bak penjuru masjid. Geilham li Allah Ta'ala ba Imam Mahdi, geilham ba ate Imam Mahdi yang bawanya Nabiullah Isa. Sehingga le Imam Mahdi mengetahui yang bawanya Isa karena kage ilham li Allah. Wate kage dupunya Nabiullah Isa, gepersilakan li Imam Mahdi Nabiullah Isa menjadi imam sembahyang subuh ba masanya. Sehingga li Nabiullah Isa ba masanya gemundurkan diri daripada menjadi imam. Maka geajukan imam kepada Imam Mahdi. Maka Imam Mahdilah yang menjadi imam sembahyang subuh ba masanya. Oleh sembahyang subuh Imam Mahdi serta Nabiullah Isa ba masanya, gematlah li Nabiullah Isa ba bahu Imam Mahdi. Gekul li Nabiullah Isa, hai Imam Mahdi, paling kena ulikat siap. Gepaling Imam Mahdi ulikat rupanya bangga kalen ka nyatnyo Nabiullah Isa. Gekul li Imam Mahdi, gekul li Nabiullah Isa, hai Imam Mahdi, tolong buka pintu kotanya siap. Seorang Imam Mahdi untuk pun you buka pintunya ya Nabi Allah. Lun setet dajjal kai tu biat. Punya tentera jika tri tu biat. Teman daji ganyo kai mutom lang kotanya serta tentera. 70 ribu Yahudi pengikut daji apa masanya. Sehingga Imam Mahdi serta rakyat Imam Mahdi ataupun pengikut Imam Mahdi gebuka pintu kota tersebut. Sehingga berangkatlah Nabiullah Isa dan Imam Mahdi, juga Nabiullah Khidir, juga Ashabul Kahfi Aulia 7 dan juga Ubena Muslimin yang pengikut Mahdi masanya dan pengikut Isa langsung menuju lang kotanya yang serta daji. Nyata-nyata menumpuklah dengan daji. Daji masanya wate jikalan Imam Mahdi, wate jikalan Nabiullah Isa gementa tubuh. Sehingga Nabiullah Isa gepoh daji mati. Dan juga Imam Mahdi dan serta pengikut Imam Mahdi mandum poh ubena Yahudi yang pengikut daji masanya. Sehingga masanya Islam le tata urang yang tamu Islam sempurna. Jadi masanya hana yumli lumot, hana yumli bahan-bahan makanan sebagainya karena li Allah Ta'ala masanya Islam kokong dalam negara lagi masa Rasulullah sehingga gebi Allah Ta'ala berkat langit dan berkat bumi maksudnya mudah rezeki dan murah hati urang maksudnya. Dan juga Imam Mahdi maksudnya diperjuangkan ganyan si kurang tun.
Nabiullah Isa diperjuangkan 21 tahun. Jumlah 40 tahun 2. Kemudian Nabiullah Isa tak singkat. Nabiullah Isa aman perang sehingga agama kafah di negara, maka Nabiullah Isa masa yang mengkawin dan gemana raya anu hingga mutu mengikut syariat Muhammad lagi biasa negara kagut masanya pemimpin kadil. Kemudian Nabiullah Isa watetru ganyan 21 berjuang wafatlah Nabiullah Isa. Wate wafun Nabiullah Isa gesemiyu Nabiullah Isa masanya lam raudah Nabi ataupun toto ngang kubu Nabi. Kupu tujuan li Allah ke putra Nabiullah Isa. Tujuan li Allah ke putra Nabiullah Isa baki yang pertama ile untuk nak lahir sulit Yahudi dan Nasrani, karena Yahudi dan Nasrani ia pegang Isa wafat Isa Al-Masih. Jadi untuk nak lahir sulit Yahudi dan Nasrani, maka kebetulanlah Nabiullah Isa yang bawa bayi lawannya rupanya manteng Nabiullah Isa. Yang banyak berkon yang pegah-pegah berkon salah. Nyan tujuan yang pertama. Yang kedua, untuk perang daja, karena dajanya hanya perang malaikat pun Nabiullah Isa, karena dajanya tegah tadi. Dan Islam maksudnya god. Oleh Nabiullah Isa nyan baru hana god le agama. Yang kejadian tungku-tungku yang berbahagia, saudara-saudara lun memandum, nyo ke tanda-tanda Imam Mahdi ketubit, benar tanda-tanda lagi luntuan pegadanyo menan tersebut dalam kitab. Dan juga dalil-dalil ketemu Imam Mahdi dan menan ciri-ciri Imam Mahdi. Monyona lagi tak pegadanyo nyan barunya Imam Mahdi. Karena jino le tak tahu dengan pegah do Imam Mahdi. Tuman pu ke jino ka ketubit, wallahu alam. Bila na dalil-dalilnya mungkin kana, tapi bila-bila hana mungkin kalau. Tetapi nyo ka masa boleh. Tuman tinggal jarak dengan jauh tu. Jadi nyo sagai yang dapat luntuan sampaikan, mudah-mudahan nyo dengan dengan habis tentang cerita-cerita lahir tubik Imam Mahdi, nyo katanya pelaku le orang lain dan tinggal kapasti tadi nyo ngengken nyan Imam Mahdi. Nyo yang dapat luntuan sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.